itu kan? Kuda Nil. Banteng. Badak. Jaguar. Rubah. Harimau. Tupai. Kuda. Babi hutan. Tikus. Kura-kura. Kelinci. Babi. Entok. Buaya. Ara. Kucing. Lebah. Anjing laut. Merak. Penguin. Kungkang. Burung hering. Rusa besar. Ayam betina. Serigala. Paus pembunuh. Marmut. Bebek. Sigung. Tikus tanah. Tawon. Keledai. Orangutan. Kakatua. Rakun. Kanguru. Landak. Panda raksasa. Burung unta. Gajah. Lumba-lumba. Singa. Gorila. Zebra. Sapi. Kambing. Jerapah. Ular. Domba. Tikus. Bunglon. Anjing. Katak. Ayam. Beruang. Koyot. Rusa. Burung hantu. Camar. Pelikan.
Tenggiling, Landak, Flamingo, Angsa, Bangau, Lalat, Angsa, Merpati, Nyamuk, Kelelawar, Burung Pelatuk, Warlus, Elang, Koala, Paus, Unta, Beruang Kutub, Tukan,